Oke, shalom dan selamat pagi kepada saudara dalam Kristus. Semoga kita terus diberkati oleh Tuhan Yesus, penyelamat kita. Minggu inilah Minggu Trinity yang ke-17. Ayat permulaan diambil daripada Kolose bagi 3 ayat 17 berbunyi begini. Segala sesuatu yang kamu lakukan atau katakan haruslah dilakukan demi nama Tuhan Yesus. Demikianlah firman Tuhan. Seterusnya doa hari ini. Allah yang Maha Kuasa, Engkau telah jadikan kami milik-Mu dan hati kami tiada kedamaian, sehingga kami datang kepadamu. Ajarilah kami untuk menyerahkan diri kami untuk pelayanan-Mu, agar kami dapat kedamaian-Mu di sini dan di dalam dunia akan datang dapat bersemuka dengan Engkau. Demi Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari kita berdoa. Dalam nama Bapa, Anak dan Roh Kudus. Tuhan, terima kasih Bapa. Terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus, kerana Engkau telah menyertai kami Tuhan malam tadi sehingga hari ini Tuhan Yesus, Engkau membangunkan kami Tuhan dengan keadaan yang sehat dan bertenaga Tuhan Yesus. Begitu juga Tuhan, sekali lagi Tuhan, kami dapat melakukan pekerjaan-Mu, aktiviti-Mu pada hari ini lewat melalui kebaktian online Tuhan Yesus. Kau berkati kebaktian online ini daripada awal sehingga akhir. Begitu juga Tuhan bagi anak-anak-Mu yang mengambil bahagian di dalam pelayanan online. Kau berkati mereka juga Tuhan Yesus. Begitu juga Tuhan firman-Mu yang akan disampaikan oleh Patri kami. Kau berkati juga Tuhan setiap apa yang diperkatakannya Tuhan Yesus. Dan biarlah apa yang diperkatakannya Tuhan terus mengubah hidup kami Tuhan. Dan biarlah firman-Mu Tuhan menjadi garam di dalam kehidupan kami Tuhan, dan mengubah kepribadian di dalam hidup kami Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa, terima kasih Yesus, terima kasih Roh Kudus. Dalam nama Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Kita berkumpul di sini sebagai keluarga Allah dalam hadirat Bapa kita untuk memuji dan mengucapkan syukur, mendengar dan menerima firman kudusnya, membawa kepadanya keperluan dunia, memohon ampun segala dosa kita dan peroleh kasih karunia-Nya, agar melalui anaknya Yesus Kristus kita menyerahkan diri kepada pelayanan-Nya. Jika kita berkata bahawa kita tidak berdosa, maka kita menipu diri kita dan kebenaran tidak ada pada kita. Jika kita mengaku dosa kita, Allah yang setia dan adil akan mengampunkan dosa kita dan menyucikan kita daripada segala yang salah dan tidak benar. Oleh yang demikian, marilah kita mengaku dosa kita kepada Allah yang Maha Kuasa. Pengakuan dosa umum. Allah yang Maha Kuasa, Bapa kami di syurga, kami telah berdosa terhadap Engkau dan manusia, baik dalam fikiran, perkataan dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan kami sendiri yang disengajakan. Kami benar-benar menyesal dan bertaubat akan segala dosa kami. Oleh sebab nama Yesus Kristus mati untuk kami, ampunkanlah segala dosa kami yang lepas, dan semoga kami melayani Engkau dalam kehidupan yang baru, demi kemuliaan nama-Mu. Amin. Sampai pengampunan dosa, Allah Maha Kuasa yang mengampuni mereka yang benar-benar bertobat mengasihani kamu, mengampuni dan membebaskan kamu daripada segala dosa kamu, menetapkan dan menguat kamu dalam segala kebaikan serta melihara kamu dalam hidup kekal. Melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Amin. Ya Tuhan, bukakan bibir kami, dan kami akan mengisytiharkan pujian-Mu. Marilah kita menyembah Tuhan. Segala pujian kepada nama-Nya, kemuliaan kepada Allah Bapa, dan kepada Anak, dan kepada Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang, dan selama-lamanya. Amin. Seterusnya bacaan Veneti. Marilah kita menyanyi kepada Tuhan, bersorak-sorai dengan kejayaan kepada penyelamat kita. Marilah kita menghadapnya dengan kesyukuran dan menyanyikan mazmur kepadanya dengan sukacita. Tuhan ialah Allah yang maha besar dan Raja yang maha besar, lebih tinggi daripada segala Tuhan. Di tangannya terletak kedalaman bumi, puncak gunungnya pun miliknya. Laut miliknya, dan dialah yang menciptakannya. Tangannya membentuk daratan kering. Marilah kita menyembah dan bersujud dan berlutut di hadirat Tuhan pencipta kita. Dialah Tuhan Allah kita, kita umatnya,
dan domba pada rumputnya. Jika hanya kamu dapat mendengar suara hari ini, kerana dia akan datang menghakimi bumi, dia akan menghakimi dunia dengan kebenaran dan umatnya dengan benar. Kemuliaan kepada Bapa, kepada Anak, kepada Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang dan selama-lamanya. Salam semua, semoga Tuhan memberkati kita pagi ini. Harap kita bersampai. Apai, terima kasih laban Tuhan sudah mai kami muji Tuhan dengan online talk. Dalam nama Yesus, kami bersampai hingga mengucap syukur. Amin. Harap kita sama-sama puji Tuhan.
dari pemenang. Kita lebih dari pemenang. Kita lebih dari pemenang. Sekarang kita akan mendengarkan bacaan dari firman Tuhan. Bacaan pada hari ini diambil pada Perjanjian Lama bilangan 11 ayat 4 hingga 6, ayat 10 hingga 16 dan ayat 24 hingga 29. Dalam perjalanan umat Israel, ada juga sebilangan orang asing di kalangan mereka. Orang asing itu ingin sekali makan daging. Dan umat Israel pun mula bersungguh, alangkah baiknya jika kita dapat makan daging. Di Mesir, kita dapat makan ikan sebanyak yang kita mahu tanpa membayar apa-apa. Kita masih ingat akan timun, temikai, bawang, kucai, bawang merah dan bawang putih di sana. Tetapi sekarang, kita kehabisan tenaga kerana tidak ada makanan lain kecuali mana tiap-tiap hari. Ayat 10-16. Musa mendengar semua orang itu bersungguh ketika mereka berdiri berkelompok-kelompok di depan pintu khemah mereka. Musa gelisah kerana Tuhan murka terhadap mereka. Musa berkata kepada Tuhan, "Mengapa engkau tidak melakukan aku dengan baik? Mengapa engkau menyerahkan tanggungjawab atas semua orang ini kepadaku? Mereka tidak kukandung dan tidak kulahirkan. Mengapa engkau menyuruh aku mengasuh dan mendukung mereka seperti bayi sepanjang perjalanan ke tanah yang engkau janjikan kepada nenek moyang mereka? Di mana harus aku cari daging yang cukup untuk semua orang itu? Lihatlah, mereka terus-menerus merungut dan meminta daging. Aku tidak sanggup memikul tanggungjawab atas semua orang itu. Tanggungjawab ini terlalu berat bagiku. Jika engkau membiarkan aku begini, kasihilah aku, bunuhlah aku dengan segera supaya aku tidak lagi menanggung penderitaan ini." Tuhan berfirman kepada Musa, "Kumpulkanlah 70 orang lelaki yang dihormati, yang diakui sebagai pemimpin orang Israel. Bawalah mereka menghadap aku di khemahku dan suruhlah mereka berdiri situ di sampingmu." Ayat 24-29.
Oleh itu Musa keluar dan memberitahu umat Israel apa yang difirmankan Tuhan. Musa mengumpulkan 70 orang pemimpin dan menyuruh mereka berdiri di sekeliling hemah Tuhan. Kemudian Tuhan turun di dalam awan dan berfirman kepada Musa. Tuhan mengambil sebahagian daripada kuasa yang sudah diberikannya kepada Musa, lalu memberikan kuasa itu kepada 70 orang pemimpin itu. Ketika roh Tuhan turun ke atas mereka, mereka mula berseru seperti Nabi, tetapi tidak lama. Dua daripada 70 orang pemimpin itu, iaitu Eldad dan Medad, tinggal di perkemahan dan tidak pergi ke kemah Tuhan. Di perkemahan itu, roh turun ke atas mereka dan mereka pun mula berseru seperti Nabi. Seorang mula lari keluar untuk memberitahu Musa tentang hal yang berlaku kepada Eldad dan Medad. Kemudian Yosua anak Nun yang telah membantu Musa sejak masa mudanya berkata kepada Musa, Tuan, suruhlah mereka diam. Musa menjawab, adakah engkau memberikan hal aku? Aku sangat berharap agar Tuhan memberikan rohnya kepada semua umatnya dan menyebabkan mereka semua berseru seperti Nabi. Inilah firman Tuhan. Bacaan Mazmur diambil dari Mazmur 19 ayat 7 hingga 15. Dari ujung langit ia terbit, dan ia beredar sampai ke ujung yang lain. Tidak ada yang terlindung dari panas sinarnya. Taurat Tuhan itu sempurna, menyegarkan jiwa. Peraturan Tuhan itu teguh, memberikan hikmat kepada orang yang tidak berpengalaman. Titah Tuhan itu tepat, menyukakan hati. Perintah Tuhan itu murni, membuat mata bercahaya. Takut akan Tuhan itu suci, tetap ada untuk selamanya. Hukum-hukum Tuhan itu benar, adil semuanya. Lebih indah daripada emas, bahkan daripada banyak emas tua. Dan lebih manis daripada madu, bahkan daripada madu tetesan dari sarang lebah. Lagi pula hamba-Mu diperingatkan oleh semuanya itu, dan orang yang berpegang padanya mendapat upah yang besar. Siapakah yang dapat mengetahui kesesatan? Bebaskanlah aku dari apa yang tidak kusadari. Lindungilah hamba-Mu juga terhadap orang yang kurang ajar. Janganlah mereka menguasai aku, maka aku tidak akan bercela dan bebas dari pelanggaran besar. Mudah-mudahan Engkau berkenan akan ucapan mulutku dan renungan hatiku, ya Tuhan, gunung batuku dan penebusku. Semua katakan, kemuliaan kepada Bapa, Anak, dan Roh Kudus, seperti pada awal, sekarang, dan selama-lamanya. Amin. Bacaan diambil daripada Yakobus 5 ayat 13 sampai habis. Adakah sesiapa antara kamu sedang mengalami kesusahan? Hendaklah dia berdoa. Adakah sesiapa yang bersukacita? Hendaklah dia menyanyikan lagu pujian kepada Allah. Adakah sesiapa yang sakit? Hendaklah dia memanggil pemimpin-pemimpin jemaah, supaya mereka berdoa baginya dan menyapukan minyak zaitun padanya demi nama Tuhan. Doa yang diucapkan dengan iman akan menyembuhkan orang sakit itu. Tuhan akan memulihkan kesehatannya dan dosa yang sudah dilakukannya akan diampunkan. Oleh itu, hendaklah kamu saling mengakui kesalahan dan berdoa bagi satu sama lain supaya kamu disembuhkan. Doa orang yang melakukan kehendak Allah mempunyai kuasa yang besar. Elia pun orang biasa seperti kita. Dia berdoa dengan tekun supaya hujan tidak turun. Dah hujan pun tidak turun selama 3 tahun setengah. Kemudian dia berdoa lagi. Lalu langit mencurahkan hujan dan tanah mengeluarkan hasilnya. Saudara-saudaraku, jika seseorang antara kamu sesat, lalu yang lain memimpin dia kembali kepada jalan Allah, ingatlah ayat ini. Sesiapa memimpin seseorang berdosa berbalik dari jalan yang salah, orang itu menyelamatkan jiwa orang berdosa itu daripada kematian dan menyebabkan banyak dosa diampunkan. Demikianlah firman Tuhan. Bacaan Injil pada hari ini diambil daripada Injil Markus bagi 9 ayat 38 hingga habis. Kemuliaan kepada Kristus penyelamat kita. Injil bagi Markus bagi 9 ayat 38 hingga habis. Kata Yohanes kepada Yesus, Guru, kami melihat seorang yang bukan pengikut kita mengusir setan demi nama-Mu. Lalu kami mencegah orang itu, kerana ia bukan pengikut kita. Tetapi kata Yesus, jangan kamu cegah dia, sebab tidak seorang pun yang telah mengadakan mukjizat demi nama-Ku
dapat seketika itu juga mengumpat aku. Barang siapa tidak melawan kita, ia adalah di pihak kita. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa memberi kamu minum secangkir air, oleh kerana kamu adalah pengikut Kristus, ia tidak akan kehilangan upahnya. Barang siapa menyesatkan salah satu dari anak-anak kecil yang percaya ini, lebih baik baginya jika sebuah batu kilangan diikatkan pada lehernya, lalu dibuangnya ke dalam laut. Dan jika tanganmu menyesatkan engkau, penggallah, kerana lebih baik engkau masuk ke dalam hidup dengan tangan kudung daripada dengan utuh kedua tanganmu dibuang ke dalam neraka, ke dalam api yang tak terpadamkan. Di tempat itu ulatnya tidak akan mati dan apinya tidak akan padam. Dan jika kakimu menyesatkan engkau, penggallah, kerana lebih baik engkau masuk ke dalam hidup dengan timpang daripada dengan utuh kedua kakimu dicampakkan ke dalam neraka. Di tempat itu ulatnya tidak akan mati dan apinya tidak akan padam. Dan jika matamu menyesatkan engkau, cungkillah, kerana lebih baik engkau masuk ke dalam kerajaan Allah dengan bermata satu daripada dengan bermata dua dicampakkan ke dalam neraka, di mana ulat-ulat bangkai tidak mati dan api tidak padam. Kerana setiap orang akan digarami dengan api. Garam memang baik, tetapi jika garam menjadi hambar, dengan apakah kamu mengasinkannya? Hendaklah kamu selalu mempunyai garam dalam dirimu dan selalu hidup berdamai yang seseorang dengan yang lain. Inilah Injil Kristus. Pujian kepada Kristus, penyelamat kita. Selamat pagi semua dan selamat datang ke kebaktian online kita pada minggu ke-17 waktu Trinity ini. Jadi hari ini pastor akan sambungkan khotbah daripada Injil Markus. Injil Markus. Jadi minggu lepas kalau kamu dengar bacaan minggu lepas, kita dengar mereka berebut mau jadi orang yang kenamaan ataupun mau jadi orang yang terkanan dalam kerjaan Yesus. Okay? So pagi ini kita akan tengok satu cabaran daripada Tuhan Yesus ini. Dia suruh kita fokus. Kita fokus. Suruh kita haruslah target kita. Dia ingat kita supaya kita jangan terganggu. Fikiran kita, pelayanan kita harus fokus Yesus. Jangan sesuatu mengganggukan kita. Okay, dan ini sangat penting. Ini yang dibagi Yesus kepada muridnya, dan ini juga diberinya kepada kita supaya kita tidak terpesong ataupun lari ke kiri ataupun ke kanan daripada ajaran Tuhan Yesus. Dia suruh kita fokus pada firman-Nya. Dia telah ingatkan kita supaya kita menyangkal diri kita, supaya kita pikulkan salib kita, dengan kita juga ikut Dia. Diingatkan kita juga supaya kita terus berlari ke depan untuk memenangi hadiah dan sentiasa menyangkal diri kita tiap hari, kan? Dan jangan hilang kasih kita kepada Tuhan Yesus. Jangan hilang kasih kita daripada Tuhan Yesus. Okay? Tetapi kita cakap masalah. Tetapi apa itu orang kata kena daging? Semua satu dalam kena daging kita dalam dunia ini, kan? Dan musuh yang jahat itu dia telah beri tekanan pada kita, pressure kita supaya kita side track ataupun lari ataupun terganggu daripada Tuhan Yesus, supaya kita tidak fokus pada Tuhan Yesus dan supaya kita tidak mengejar kasih kita pada Tuhan Yesus, dan sebaliknya kita akan mengejar kasih kepada perkara yang lain. Okay? So itu yang kita mau tengok daripada petikan yang kita baca hari ini. Okay? So coba kita tanya diri kita sendiri sebelum kita pergi sana. Okay. Apakah yang mengganggukan kita, distract kita, supaya kita tidak lari daripada dosa dan supaya kita boleh pursue ataupun mengejar dosa? Kita tanya diri kita lah. Apa yang telah mengganggu kita supaya kita tinggal dosa ataupun lari dari dosa, dan supaya kita boleh mengejar ataupun ikut ataupun fokus pada Tuhan Yesus. Okay. Jadi
banyak perkara-perkara yang distractkan kita, mengganggu kita supaya kita tidak terus ikut Tuhan Yesus. Contohnya, boleh jadi itu ada kita punya kerja, kamu punya kerja kan? Boleh jadi juga kita punya anak-anak yang kecil, ataupun keluarga kita, ataupun rumah kita. Dan kalau kita ni pelayan, mungkin juga pelayanan kita punya ministry. Kalau kamu seorang pastor ataupun seorang hamba Tuhan, mungkin kamu itu ministry juga. Boleh buat kita lari, tidak ikut ajaran Tuhan Yesus. Dan dia boleh juga jadi kita punya hobi, ya, kita punya kegemaran hobi kita. Kalau kamu student, mungkin kamu punya sekolah, ataupun teman-teman kamu, kamu nak pergi dating ataupun datang berjanji dan sebagainya. Dan boleh juga itu boyfriend kamu, girlfriend kamu, ataupun boleh jadi suami ataupun isteri kamu. Boleh jadi juga kamu punya kawangan ataupun kehendak nafsu kita, ataupun emosi kita, ataupun sifat yang selalu marah, itu juga. Ataupun kalau kita kurang menerima kasih, ataupun kurang mengampunkan orang. Dan juga kalau kamu tidak melibat diri kamu dalam aktiviti gereja, itu perkara-perkara yang boleh bawa kamu terpesong ataupun daripada terganggu fikiran kamu mau ikut Tuhan Yesus. Itu sangat penting untuk kita tahu. Jadi kita tengok dalam petikan kita hari ini. Ini petikan ni bagi saya agak sukar sikit, dan panjang dia punya cerita ni. So saya bagi dia dua bagian lah. Pertama sekali kita tengok ini kisah murid Yesus menghalaukan iblis. Kemudian yang kedua dia beritahu kita sebab-sebab yang menyebabkan orang itu berdosa. Okay, mari kita berdoa dulu. Bapa di surga, pagi ini kami datang pada hadirat-Mu Tuhan untuk merenungkan firman-Mu. Tuhan, saya berdoa pada Engkau supaya Kau pimpin kami Tuhan, supaya fikiran kami tidak terganggu Tuhan, supaya boleh fokus pada Engkau dan mempunyai target ataupun matlamat untuk kami menuju ke Engkau. Jadi Tuhan, tolong kami Tuhan, supaya kami serius ataupun berat dalam firman-Mu, dan juga tentang macam mana kami melayani kawan-kawan kami, dan juga macam mana kami menguruskan dosa yang daripada kami Tuhan. Terima kasih Bapa di atas firman daripada kami hari ini, supaya melalui baca firman-Mu hari ini Tuhan, kami boleh memeriksakan hati kami dan niat kami Tuhan. Dan kadang-kadang kami mengatakan diri kami sudah selamat dengan Kau, tetapi sebenarnya Tuhan, kami tidak kenal Kau sejauh manapun. Dan Tuhan sudah pimpin kami supaya kami boleh muliakan Nama-Mu. Terima kasih Bapa, dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Amin. Okay. Saya akan baca daripada ayat 38 hingga ke ayat 32 daripada Injil Markus bagi 9 ini, ya. Baca itu dulu. Injil Markus bagi 9 ayat 38. Yohanes berkata kepada Yesus, "Guru, kami melihat seorang lelaki menghalau roh-roh iblis dengan nama-Mu, lalu kami larang dia, karena dia bukan dalam kumpulan kita." Tetapi Yesus berkata, "Jangan larang dia, karena seorang yang melakukan mukjizat dengan namaku tidak mungkin mencela aku sejurus selepas itu. Orang yang tidak menentang kita memihak pada kita. Sesungguhnya aku berkata kepadamu, sesiapa yang memberimu secawan air dalam namaku, kerana kamu mengikutku, pasti akan mendapat ganjarannya." Okay, ini respon Yesus kepada Yohanes tadi, yang buat laporan kepada Yesus. Dia kata, "Guru, kami melihat seorang lelaki menghalau roh iblis dengan nama-Mu, lalu kami larang dia, kerana dia bukan dalam kumpulan kita." Okay, itu John, murid Yesus ni. Okay, apa yang berlaku ni, kita tengok dalam bab 9 ini, permulaan, kita sudah tengok bahawa mereka sudah buktikan bahawa Yesus ini adalah memang anak Tuhan dalam permulaan bagi 9, ya. Kita tengok dia pergi ke kaki gunung sana, mereka berdoa, dia menunjukkan manifestasi sana. Jadi kita tengok
bahwa murid-murid Yesus ini mereka boleh bersama dengan Yesus secara orang eternity lah, abadi ya. So mereka boleh dapat sukacita di dalam surga dan juga sebagainya. Okey, itu. So itulah petikan 9 juga menunjukkan Yesus itu adalah Allah sebenarnya dan dialah juga anak Tuhan. Okey. Jadi apa yang buat murid-murid Yesus ini bercakap main itu? Okey. Dia komplain pada Yesus tadi. Saya percaya apa yang sebab yang buat John bercakap itu bagi pihak mereka tadi, sebab mereka ini rasa diri mereka telah mendapat orang kata persaingan. Mereka telah mendapat persaingan. Mereka dapat persaingan dan mereka ni gagal dalam pengutamaan tugas mereka. Gagal utamaan. Okey. So untuk kita tengok ayat ini, kita harus ingat juga apa yang kita dengar minggu lepas di bacaan minggu lepas. Dia baca minggu lepas dan apa yang berlaku minggu lepas, kita tengok bahawa murid-murid Yesus ini mereka berazam mau jadi orang keramaan, mau jadi orang tertinggi lah apabila Tuhan Yesus mendirikan kerajaan mereka. Okey, itu yang tengok daripada minggu lepas. So di sini apabila Yesus mengajar mereka sana, dia ambil seorang budak kecil, kemudian dia letak budak kecil depan mereka dan beritahu mereka supaya mereka juga kalau dia mau jadi orang kenamaan, orang yang besar, mereka harus mempunyai sifat seperti anak kecil itu tadi. Anak kecil tadi. Yesus ambil ajaran itu pada mereka. Kenapa? Mereka ketika itu mereka nampak dia sombong lah. Mereka nampak sombong. Jadi Yesus ambil anak kecil itu untuk menjadi satu contoh supaya mereka boleh mengikut contoh anak kecil itu. Okey. So apabila murid Yesus ini beritahu mereka, dia kata ayat 38 tadi, Guru, kami melihat seorang lelaki menghalaukan roh-roh iblis dengan namamu, lalu kami melarangkan dia kerana dia bukan dalam kumpulan kita. Apa yang kamu faham daripada ayat ini? Bagi saya, murid-murid Yesus ini, mereka 12 orang tahu. Mereka anggap mereka ini sangat special kerana mereka murid Yesus. Jadi mereka seolah orang lain tidak boleh campur dalam kumpulan mereka ni. Mereka ni menurut saya special lah. Jadi mereka sungguh sangat bangga dengan diri mereka sebab mereka ni sudah rapat dengan Tuhan Yesus. Jadi apabila orang tu di luar kumpulan mereka saja, mereka akan tutup pintu. Mereka tidak boleh ikut. Itu bagi saya itu maksud ayat ini di sini. Jadi mereka menunjuk apa? Menunjukkan bahawa murid-murid ini mereka ada semangat kesombongan, semangat kesombongan dan boleh kata ada semangat bangga di sini. Okey. Tapi ada beza sikit kalau kita bangga dan sombong. Saya rasa kita boleh bangga dengan pencapaian kita. Kita di murid Yesus boleh bangga, tetapi kita jangan sombong. Jangan sombong. Itu yang sangat penting ni. Kenapa? Kalau kita sombong, apa berlaku? Kalau kita sombong, sedikit sebanyak, kita tidak akan mempunyai sifat untuk merendahkan diri. Dalam bahasa Inggeris kata spirit of humility itu akan sedikit-sedikit akan lari daripada kita kalau kita sombong. Kalau ada pun hanya sedikit saja. Jadi kita lupa bahawa Yesus ini datang ke sini, dia mati di kayu salib untuk menebuskan semua dosa manusia ni, bukan untuk kita saja. Tapi di sini tengok murid Tuhan Yesus ini dia silap dengan Yesus ini untuk mereka sendiri saja. Okey, tapi dia bukan macam tu. So mereka rasa orang yang tadi yang melakukan perbuatan menghalaukan roh jahat tadi harus dihentikan sebab mereka bukan dalam kumpulan mereka. Ini juga menunjukkan bahawa murid-murid Yesus ini mereka ada semangat persaingan dan juga semangat persaingan kompetitif lah. Kompetitif dia selalu
persaingan selalu melawan supaya kita jadi ini. Jadi apabila dia tengok orang tu tadi mesti roh jahat, mereka rasa kecewa. Kenapa? Kalau kau baca sebelum ni kan, mereka juga telah pernah disuruhkan Tuhan Yesus pergi mengusir roh jahat, betul? Tetapi mereka tidak berjaya, dan mereka bagi Tuhan Yesus. Okey, mereka bagi Tuhan Yesus. So itu disebab mereka punya semangat persaingan tadi, semangat kompetitif kan, dan mereka iri hati apabila dia tengok orang lain tu melakukan perkara yang baik tadi, ya, baik. Okay, so apa yang kita tahu sini, orang yang memburukan roh jahat yang tadi, ini adalah murid Yesus yang sebenar. Saya kata murid Yesus benar, ialah kita harus ingat, apabila kita kata murid Yesus, dia tidak semestinya mereka 12 orang saja. Sebab Yesus sebelum ini, kalau kita tengok dalam Injil Lukas, Yesus juga telah mengutuskan 70 orang keluar untuk melayani, dan dia beri kuasa kepada mereka. Jadi saya percaya orang yang mereka nampak ini, mengusir jahat ini, boleh jadi seorang daripada kumpulan 70 orang yang Yesus telah utuskan dalam Lukas bagi 10 itu tadi. Dan saya percaya ini bukan sama seperti orang yang kita baca dalam Injil Matthew bagi 7. Dia kata, Tuhan, kami jaga buru musuh namamu, tapi apa saya tidak kenal kau, dia kata. Dan orang ini juga bukan sama dengan orang bernama Simon Magus yang kita baca dalam Kisah Rasul bagi 8, yang coba membeli kuasa daripada Peter untuk memburukan roh jahat. Dia bukan jenis orang itu. Jadi orang ini adalah murid Yesus yang sebenarnya, ataupun orang yang percaya yang sebenarnya. So, kenapa murid Yesus itu mementingkan mereka tadi? Sebab mereka ni tadi dia eksklusif. Dia tidak orang lain, dia tidak mau ada orang lain bercampur dengan dia. Kenapa? Mereka yang tadi ada persaingan. Jadi pertama sekali dalam petikan ini, dia ingatkan kita supaya kita boleh fokus kepada Tuhan Yesus, boleh fokus kepada firman Yesus. Kalau kita tidak ada semangat persaingan, rivalry tadi, ataupun yang tidak penting, kita boleh ada persaingan, competitive spirit, tapi kalau benda itu tidak penting, kita jangan ambil. So itu ingatkan kita juga. Bagi saya, kalau ada dalam gereja kita tengok orang itu boleh melakukan sesuatu yang baik untuk muliakan Tuhan, kita harus sokong orang itu. Kita jangan hentikan, kita harus bagi dorongan dia. Dan begitu juga kalau kita tahu itu orang Kristen yang betul, dia memang ada abdi daripada Tuhan, boleh jadi daripada gereja lain, tetapi dia buat sesuatu pelayanan yang baik, kita juga jangan iri hati. Jangan kita iri hati macam kita tidak mau bergaul dengan dia, kita begitu orang, kita jangan ikut dia sebagainya. Okey, itu bagi saya. Jadi kita harus kenal sama ada pelayanan itu betul daripada Tuhan ataupun tidak. Tetapi seandainya apa yang dilakukan orang itu tidak datang daripada Tuhan, mungkin ajaran sesat, itu kita kena berhentikan betul. Okey. Tetapi kalau perkara itu dilakukan untuk muliakan Tuhan, sama ada dia buat dengan cara tunjuk-tunjuk ataupun dengan ikhlas, biar saja lakukanlah seperti muliakan Tuhan. Kita tengok dalam contoh dalam Filipi, Filipi bagi 1, di situ kita tengok Paulus apabila dia dalam penjara. Apabila Paulus dalam penjara, apa berlaku? Apabila Paulus dalam penjara, ada orang mengutuk-ngutukkan dia dan sebagainya. Tetapi mereka itu walaupun mengutukkan Paulus, mereka itu juga telah menyebarkan firman Tuhan. Tapi apa Paulus buat? Paulus tidak marah ke mereka. Biar mereka lah, biar dia menyebarkan firman Tuhan, dia kata. Janji benda itu untuk memuliakan Tuhan. Itu kata Paulus kepada mereka. Saya baca dalam Filipi 1 ayat 18. Dia kata, oleh itu bagaimana pula, hal itu bagiku tidak penting, walau dengan apa-apa cara sekalipun, baik berpura-pura maupun ikhlas, Kristus sedang diberitakan.
Dan kerana ini aku bersukacita dan akan terus bersukacita. So Paulus ini dia bersukacita tengok mereka ni. Kenapa? Sama ada mereka berpura-pura atau ikhlas, tapi apa yang mereka lakukan itu adalah untuk memuliakan Tuhan. Jadi bagi saya itu juga yang harus kita lakukan. So untuk kita ada fokus pada Tuhan, kita harus mengetahui apa pengutamaan yang harus kita buat, dan kita jangan melakukan persaingan kompetitif dengan lain yang tidak penting. Kadang-kadang banyak benda yang penting yang kita mau lakukan, dan kita jangan sombonglah. Jangan kita kata, oh saya saja pandai sebab saya telah pergi ke seminari, setelah mengikut seminar ini. Sebab kalau kita sombong, apa berlaku tahu? Kalau kita sombong kan, kalau kita sombong, kasih itu akan jadi kurang ataupun terus berhenti dalam kehidupan kita. Itu sangat penting. Okay? So Jesus beritahu mereka tadi, apa kata Jesus tadi kepada mereka? Dia kata ayat 40, orang yang tidak menentang kita memihak kepada kita. Jadi orang itu tidak menentang kita, memihak kepada kita. Okay? Itu kata Jesus tadi. So kita ingat, kalau kita sombongkan, kita tidak boleh mengasihikan orang. Itu sangat penting. Jadi kita tidak perlu ada semangat persaingan tadi, sebab Jesus tidak bagi kita semangat persaingan. Sebaliknya apa? Kita harus mempunyai misi. Hidup kita ni harus mempunyai misi untuk menyebarkan firman Tuhan, mengenal Tuhan, bukan untuk persaingan saja. Okey. Jadi bagi kita orang Kristen, begitu kamu, seharusnya tidak ada persaingan lah antara satu sama lain, tetapi kita harus mempunyai misi untuk memuliakan nama Tuhan. Dan kita tengok ayat 41 tu, dia kata, sesungguhnya aku berkata kepadamu, sesiapa yang berimu secawan air dalam nama aku, kerana kamu pengikut Kristus, pasti akan mendapat ganjarannya. Jadi saya percaya orang ini tadi, sebab dia melakukan sesuatu untuk menolong kemuliaan Yesus, dia dapat ganjaran tahu. Ini perkara besar nih, boleh memburu roh jahat. So kalau orang itu, kalau dia beri kamu secawan air saja, sebab kamu murid Yesus, boleh dapat upah ataupun ya reward tadi. Apalagi kalau dia buru roh jahat tadi. Jadi bagi saya tidak perlu kita ada sendiri hati ataupun perlu ada semangat persaingan apabila kita tengok orang yang seiman, yang sama-sama murid Yesus berjaya melakukan sesuatu yang baik. Tetapi kalau itu ajaran salah yang tidak kena mengenal Tuhan, itu betul lah kita harus hentikan. Dan sebab kita harus menegakkan kebenaran, kita harus melakukan benda yang baik. Terutama sekali kalau kita jadi pemimpin, kita harus hentikan perkara yang tidak bagus. Sebab dalam Titus, buku Titus bagi 1 ayat 9 dia kata macam ni, dia ingatkan kita. Titus bagi 1 ayat 9 kata, dia mesti berpegang teguh pada perkabaran yang layak dipercayai serta selaras dengan asas iman. Okay. Dia mesti berpegang teguh pada perkabaran yang layak dipercayai serta selaras dengan asas iman. Jadi kalau kita tengok orang terpesong belajar itu harus kita hentikan. Jadi ingat kita supaya kita jangan off target. Off target, terpesong lah. Kita harus stay fokus. Di dalam gereja kita perlu belajarkan kebenaran, kita perlu hidup dalam kebenaran, kita harus mendengar ajaran yang betul, sound doctrine, betul, dan kita harus bertumbuh dalam Kristus. Okey, itu dia. So itu dalam gereja. Dan di luar gereja apa kita buat? Di luar gereja kita harus proclaim, menyebarkan Injil, dan juga kita harus mendorongkan orang lain supaya mereka juga mengenal Yesus
dan juga supaya mereka juga harus beri penghormatan kepada Injil, supaya mereka juga harus fokus dan stay on target dengan lari. So itu sangat penting bagi kita semua. Okey, itu yang tadi. Jadi kita apa tadi? Jangan ada persaingan yang tidak penting. Yang kedua, petikan ini diingatkan kita supaya kita melindungi umat Tuhan. Kita harus melindungi umat Tuhan. Dia bukan suruh kita melindungi orang lain dulu. Harus kita melindungi umat Tuhan. Dan kalau kita tidak melindungi umat Tuhan, artinya kita gagal dalam kasih kita. Boleh kata kita tidak kasih tentang itu. Umat Tuhan. Saya baca sambung ayat 42 sampai ke ayat seterusnya 50. Ayat 52. Dia kata, tetapi siapa yang menyebab seorang daripada kanak-kanak yang percaya kepadaku ini berdosa, lebih baik baginya jika batu kisar diikatkan di leher dan di lehernya dan dia dicampakkan ke dalam laut. Jika tanganmu kamu menyebabkan kamu berdosa, potonglah tangan itu. Lebih baik kamu memasuki hidup dalam keadaan kudung sebelah tangan daripada mempunyai dua tangan tetapi terhumban ke dalam neraka, ke dalam api yang tidak terpadam. Di sana cacing tidak akan mati dan api tidak akan padam. Jika kakimu menyebabkan kamu berdosa, potonglah kaki itu. Lebih baik kamu masuki hidup dalam keadaan kudung daripada memiliki dua kaki tetapi terhumban ke dalam neraka. Di sana cacing tidak akan mati dan apinya tidak akan padam. Jika matamu menyebabkan kamu berdosa, cungkilah mata kamu. Lebih baik kamu memasuki kerajaan Allah dengan sebelah mata sahaja daripada memiliki dua mata tetapi terhumban ke dalam neraka. Di sana cacing tidak akan mati dan api tidak akan padam. Setiap orang harus disaluti api. Garam itu baik, tetapi jika menjadi tawar, bagaimana garam dapat dimasinkan? Adakanlah garam pengukuh dalam hidup dalam dirimu dan hiduplah rukun damai sesamamu. Okey. Jadi bagian kedua daripada ayat 42 hingga ke ayat 50 ini, Yesus ingatkan kita supaya kita melindungi umat Tuhan dan kita jangan gagal mengasihi mereka. Okey. Jadi kita tanya diri kita, boleh tak kita orang Kristian ini melupa umat Tuhan? Okey. Bolehkah kita tidak mengasihi umat Tuhan? Okey. Ya, sebab itu kamu kadang-kadang kita orang Kristian juga tahu. Kita tidak tahu menolong orang kita. Kita tidak tahu macam mana nak melindung orang kita, menjaga kawan kita sendiri dan juga tidak mengasihi mereka. Jadi itu yang kadang-kadang mengejutkan kita, mengejutkan kita. So, dia ingat kita tadi. Tetapi jika sesampai menyebabkan seorang daripada kanak-kanak kecil yang percaya kepadaku ini berdosa, lebih baik baginya jika batu kisar ni diikatkan lehernya dan dicampakkan ke dalam api. Okey, apa maksud Yesus ini? Dia kata kepada kanak-kanak kecil. Okey, anak-anak itu banyak artinya lah. Kita tengok sini tadi. Dia kata apa? Orang yang percaya kepadaku, dia kata. So apabila Yesus begitu guna kepada kanak-kanak ini, dia tidak semestinya kanak-kanak kecil baby itu. Itu juga boleh mencerminkan kita orang Kristen, walaupun sudah datuk, ada cucu, tetapi kamu baru jadi orang Kristen, itu juga kamu kanak-kanak lah, kanak-kanak rohani. Masih belajar Bible, bahasa minum susu lah. Dia belum tahu ajaran yang keras, ajaran yang benar dan sebagainya. Okey, itu maksud anak-anak ni. Orang Kristen yang baru, mungkin orang tu baru dibaptis, baru terima Tuhan dan sebagainya. Okey, jadi. Tapi kadang-kadang ini perkara serius lah. Sebab tugas kita apabila kita kata kita orang Kristen yang sudah matang, yang sudah lama jadi ahli gereja sebagai, patut kita sebenarnya boleh membimbing orang yang baru
mereka yang saya kata tadi, mungkin mereka tua daripada kita, tetapi secara rohaninya mereka belum kenal Tuhan dalam. Jadi tugas kita, orang lama ni yang selalu mengatakan kita orang lama di gereja, tugas kita adalah patut membimbing mereka, melindungi mereka. Okey, tapi kadang-kadang kita gagal untuk melindungikan orang yang baru. Okey, jadi ini adalah perkara sangat serius. Sebab kalau kita tidak boleh membimbing mereka dan kita buat mereka berdosa, firman Tuhan mengatakan lebih baik kamu ambil batu kisar tu, ikat leher kamu, habis tu kamu campak ke laut. Kamu tahu batu kisar? Okey, kita sekarang tidak ada batu kisar lah. Memang saya tidak tahu sama ada kampung orang, kalau orang Panjang, orang Iban ada pakai batu kisar. Tapi saya ingat zaman saya budak-budak dulu, kampung kami tidak ada batu kisar. Sebab kalau kami mau, orang kata mau dapat beras di padi itu kan, kita main tumbuk saja kalsong. Okay. Tapi pada zaman Tuan Yesus dulu, kalau macam bali ke gandum ke mereka dapatkan, mereka akan kisarkan. Jadi batu kisar itu ada dua. Yang pertama sekali ke bawah, kemudian nanti kamu taburkan bijiran tu atas tu, kemudian ada batu di atas lagi. Jadi batu di atas nanti dia akan dipusingkan oleh hewan, boleh jadi keledai, selalu keledai lah, kuda besar sangat. Nanti dia tarik, dia pusingkan, dikisar batu tu. Jadi ikut buku yang kita baca, batu kisar tu berat. Boleh sampai 1,000 pound. Mungkin kan 1,000 pound. Kurang anggaran saya dekat hampir 500 kilogram berat. Jadi kau bayangkan kalau batu tu diikat leher kamu mencapai laut. Kenapa Yesus ajar macam ni tu? Sebab pada zaman Tuhan Yesus ni dulu kan, orang Yahudi ini mereka cukup takut dengan laut ini, takut laut. Dan untuk membunuh orang, cara mentu dekat laut itu adalah daripada kerjaan orang Rom saja. Dan itu adalah kalau kerja kesalah itu mandatory, harus cukup mati, baru dibuat itu. Begitu juga dengan hukum salib, bukan salah kecil-kecil, itu salah besar ya. Dan orang Yahudi takut dengan laut, dan mereka sebenarnya tidak pernah pergi ke laut laut Mediterranean tu, tidak. Sebab mereka tahu laut itu di sana kalau kita baca dalam Mazmur kan, itu tempat menatang yang tidak baus. Levian yang kita sebut dalam baca Levian, tempat dia tinggal, itu tinggal sana. Jadi bagi mereka dulu satu perkara yang menakutkan. Okey. Tapi itulah berlaku. Kalau kita menyebabkan orang itu berdosa kan. Jadi kita boleh baik kamu ikat batu pada kamu dan kamu dicampak dengan laut. Jadi kita kena fikir macam manakah kita boleh menyebabkan orang berdosa. Okey. Apa yang dilakukan menyebabkan orang berdosa? Dia beritahu kita macam ni. Jika tanganmu menyebabkan kamu berdosa, potonglah tangan itu. Lebih baik kamu memasuki hidup dengan tangan kudung dan seterusnya. Kalau kaki buat berdosa, potong kaki. Lebih baik sebelah kaki ya pergi ke janji kau pergi ke surga, jangan pergi neraka. Mata macam itu juga. Apa sebabnya? Cuba kita fikir macam mana kita boleh memimpinkan orang berdosa. Kita boleh melasuhkan orang berdosa atau kalau kita tidak beri mereka ajaran dengan baik, dan kita boleh buat mereka tu berdosa juga secara direct ataupun secara indirect. Kalau kita melakukan perkara yang tidak senonoh kan, dan orang tengok benda tu, kita anggap benda tu bagus kan, kejelek-belian kita, itu boleh membuat orang yang boleh bawa orang melakukan perkara yang berdosa tadi. Okey. Contohnya tangan kita. Apa yang laku tangan kita? Tangan kita kan, kita juga pegang-pegang barang orang kan, kita pergi tunjuk orang, kita juga rapas kebenaran, kita juga lempang orang, pukul orang sebagainya, ataupun kita urut-urut orang sebagainya. Jadi kita harus berhati apabila kita guna tangan kita. Okey. Tangan kita, sebab di tangan itulah selalu bawa kita melakukan dosa yang kita kata kecil-kecil, tetapi daripada kecil-kecil itu boleh jadi dosa yang besar. Terus sebab dalam Sunday School kita ajar budak-budak selalu nyanyi lagu kan, nyanyi lagu, hati-hati gunakan tanganmu,
hati-hati gunakan tanganmu, hati-hati gunakan kakimu, hati-hati gunakan matamu. Sebab Tuhan di atas selalu pandang bawah. Okey, bagus lagu tu, diingatkan kita. Okey, jadi kita harus ingat macam mana kita gunakan tangan kita. Contohnya, kalau kita mempunyai tangan, katalah kamu seorang lelaki yang sudah mengenal firman Tuhan, dia tahu apa itu dosa sebagainya. Kemudian kamu tengok ada seorang budak perempuan, kamu coba raba-raba dia macam ni. Apa berlaku situ? Itu contohlah. Jadi kamu harus jaga-jaga tangan kamu. Jangan sentuh-sentuh benda yang tidak sepatutnya kamu sentuh. Okey, itu. Jangan merapaskan harta orang dan sebagainya. Benda yang diharamkan. Okey, itu contohnya. Sebab itulah kamu akan merangsang orang itu, kemudian membuat orang itu melakukan dosa. Okey, mungkin kamu beri isyarat yang tidak bagus sebagainya. Banyak orang gunakan tangan ni, dia gunakan isyarat lucah dan sebagainya kepada orang. Dia begitu juga kalau ada beri provokasi ke orang, suruh orang bergaduh, dia gunakan tangan-tangan dia. So itu juga contoh yang tidak bagus. Okey, so kaki macam mana? Kaki. Okey, kaki kita juga dosa juga kalau kita suka pergi-pergi ke tempat yang tidak bagus. Kita tahu di sana tempat yang bagus, tempat orang berjudi, tapi kita suka pergi sana. Dan kita tempat orang yang suka berseronok-seronok kan. Perkara duniawi kita pun pergi sana juga. Kita juga kaki kita juga buat tari-tarian untuk muji setan, bukan untuk muji Tuhan. So itu juga tidak bagus. Tidak bagus. Kita punya kaki kita pergi tempat lain, kita melompat dan sebagainya. Okey, itu contoh-contoh seperti kamu lah. Jadi kita harus gunakan kaki kita dengan baik. Okey, mata kita macam mana? Mata samalah. Firman Tuhan kita apa? Kalau kita mata kita tengok saja orang itu dengan niat tidak bagus, mata keranjang, firman Tuhan kata apa? Di situ kamu sudah mulai berzina, dia kata. Jadi itu dalam Bible lah. Tapi selain daripada itu, tahu sekarang kita zaman teknologi ni kan, IT ni banyak kita gunakan mata kita. Kalau kamu post benda yang tidak baik, gambar tidak baik kepada anak buah kamu dalam WhatsApp ataupun apa saja, internet sebagainya, so itu juga perkara yang tidak bagus. Tidak bagus. Ataupun kamu lihat orang fokus kepada benda yang tidak bagus tu, tidak bagus. Tengok, kita coba kita ingat contoh yang kita khutbah awal tahun ni. Kenapa Raja David itu mula masuk dosa? Sebab mata dia tu, dia tengok perempuan mandi, dia terus tengok. Okey, saya beritahu kamu, bagi saya, kalau sepintas lalu dia tengok perempuan tu mandi, mungkin secara terserempak lah, itu sebegitu tidak salah. Tetapi dia tengok perempuan tu mandi, kamu dia terus tengok tenung, itu yang buat dia salah tu. So apa daripada mata itu datang kepada otak dia, kepada hati dia. Okey, jadi sebegitu kamu, mata tadi sangat berbahaya. Dia kadang-kadang dia suka fokuskan perkara yang tidak baik. Dia fokus pada baik. Jadi itu begitu kamu. Kalau ada orang yang, kalau kamu seorang Kristian yang matang, tadi tidak sepatutnya kamu post benda yang tidak bagus dalam kumpulan kamu, dalam WhatsApp group kita. So, dalam WhatsApp group kita ada orang yang baru kenal Tuhan dan ada yang lama. Jadi ini sebegitu contohlah. Macam apabila kita mula ada grup apa-apa dulu, grup lelaki dulu, ada kawan kita post gambar macam ni, yang tidak bagus. Habis tu ada orang komplain, jangan post. Dia kata, oh ini untuk main-main saja. Tidak boleh main-main. Dengan dosa dia tidak boleh main-main. Kita harus bertobat. Jadi kalau bila ada buat perkara itu, sebegitu kamu bertobat kamu hari ini. Kita jangan kata, oh ini untuk main-main saja. Tidak. Benda jahat tu tetap jahat. Yang dosa tetap jahat. Dosa. Di situlah menunjukkan kita yang kata kita ni sudah tua, maksudnya tua Kristian, tetapi kita membuat orang di bawah tu yang baru tadi jadi dosa. Mereka yang dosa, dia kata, oh it's okay lah ni. Sebab mereka ni lama pun buat juga. Mereka buat. Terutama kalau kita jadi pemimpin gereja. Okay. So itu sangat penting. Kalau kita bawa kawan-kawan kita melakukan perkara yang baik.
Okay? So, saya nak kau fikirlah, macam mana pula saya nak kita ubah kebudayaan ni. Sebab saya tengok budaya kita ni banyak yang tidak bagus. Let's say lah kita buat fundraising dinner. Fundraising dinner, kita buat dinner. Lepas tu ada orang kanan tu mungkin dia beritahu padri, kanan padri, kita buat beer, kita jual beer. Ada aku fikir itu perkara bagus. Saya fikir itu perkara tidak bagus. Sebab itu bercanggah dengan ajaran Tuhan Yesus dan kita. Jadi walaupun kamu kata itu fundraising dinner, tapi cara buat fundraising itu saya fikir tidak bagus. Kalau kita jual beer, jual arak sebagainya. Daripada kamu beli crack beer jual, kenapa tidak derma saja duit itu? Let's say harga beer tu satu crack RM8. Kenapa tidak ambil dah duit RM8 tu, beri saja kata abang surat, ini derma untuk fundraising, daripada kamu susah jual tu. Sebab dengan minum beer nanti macam-macam perkara berlaku. Ada mabuk, apabila mabuk apa berlaku? Mulut pun cakap tidak tapis, begitu perangai tangan pun tidak bagus, pegang-pegang orang sini, peluk-peluk orang sini. Itu bukan peluk kasih, itu peluk disebabkan hawa nafsu, tidak bagus. Jadi itu contoh tadi. Jadi ingatkan kita, saudara, kita yang kalau kamu kata diri kamu sudah kenal Tuhan, sudah lama di gereja, kamu harus fikir banyak-banyak hari ini. Setakat ini, macam mana saya telah adakah saya telah melindungkan jemaah saya, telah tunjukkan contoh yang baik kepada orang yang buat baptize, orang yang confirmation sebagainya. Kalau kamu tidak pernah tunjuk contoh yang baik, sama ada melalui perbuatan kamu, percakapan kamu dan sebagainya, saya rasa kita sudah gagal. Kamu sudah gagal karena kita sudah menunjukkan contoh yang tidak baik kepada orang-orang di bawah kita. Itu sebab orang kita tidak berubah, sebab kita yang gagal menunjukkan contoh yang baik pada mereka. Dan sebegitu kamu, kalau kita tidak menunjuk contoh yang baik pada mereka, menunjukkan kita ni garam yang sudah tabar, tidak ada mesin, menunjukkan kita tidak boleh mempengaruhkan mereka, dan menunjukkan juga kita tidak mempunyai kasih pada mereka, ataupun kita gagal mengasihi mereka. So, apabila kita kata kita mengasihi orang itu, kita harus melindungi dia secara jasmani, rohani, emosi dia dan sebagainya. Lebih-lebih rohani, itu sangat penting. Dan kalau itulah, so harus tanya diri kita, macam mana kita hidup kita sekarang. Jadi firman Tuhan ingatkan kita hari ini supaya kita fokus kepada apa yang Yesus mau kita lakukan. Okay? Kadang kita ni selalu sibuk, jadi kita tidak fokus pada tugas kita. Tugas kita. So saya minta kita harus fokus kepada Tuhan Yesus, dalam apa juga yang kita lakukan. Jadi kita harus tahu apa yang penting atau pengutamaan dalam tugas kita, dalam kehidupan kita. Itu sangat penting juga. Okey, contohnya kan, kita akan tanya diri kita, apa yang lebih penting, keluarga kita ataupun kerja kita? Sebab saya tengok kadang-kadang kita tidak boleh fokus kepada Tuhan Yesus dan kita ada fokus kepada keluarga kita. Dan saya sedih tengok ada di jemaah kita sini, dia lebih penting daripada kerja dia, daripada keluarga dia. Dan kalau kita mau anggap kerja itu yang penting daripada keluarga kamu tengok keluarga kamu akan rosak disebab tidak ada Tuhan situ. Kamu tidak fokus pada Tuhan. Okey, terus begitu juga kalau kamu fokus lebih kepada pencapaian anak kamu pada sekolah, pencapaian dia punya grade, kamu akan kamu tengok kalau kamu lebih penting dia punya pencapaian tu, dia punya grade itu perusahaan dia daripada karakter dia kan. Jadi kamu harus boleh nilai apa yang penting, pencapaian anak saya, dia punya grade perusahaan dia ataupun dia punya karakter itu. Okey, so begitu juga dengan anak kamu masuk di sekolah tu, mana lebih penting dia punya perjalanan di sekolah ataupun kehidupan rohani dia. Okey, jadi saya nak boleh-boleh, kalau tidak boleh seimbang sekalipun, kamu harus jangan side track, jangan terpesong daripada ajaran Tuhan Yesus. Jadi sekali lagi saya ingat kita sini supaya untuk mengelakkan kita ni
side track tadi ataupun pesong kan, jangan adakan persaingan yang tidak penting. Okey, kemudian kita juga harus menolong ataupun melindungi umat Tuhan. Harus melindungi umat Tuhan. Okey, itu sangat penting. Dan kita harus ambil benda ni secara serius, dengan serius. Dan supaya kita tidak off track ataupun terpesong, saya minta juga supaya kita menyerahkan diri kita sepenuhnya kepada Tuhan. Okey, dan biarkan hidup kita ni, orang kata attractive living, harus boleh menarik orang kepada Tuhan Yesus. Kalau tidak, kita tidak boleh jalankan mission kita untuk menyebarkan firman Tuhan kepada orang di sekeliling kita. Okey, mari kita berdoa. Bapa di surga alam kuasa, syukur dan kasih atas pertolongan beri pada kami hari ini, supaya kami elakkan semangat persaingan yang tidak penting dalam kehidupan kami Tuhan, dan biar kami boleh menyokong orang yang seiman dengan kami Tuhan, jika mereka itu juga boleh memuliakan nama-Mu Tuhan, walaupun mungkin mereka rendah daripada kami atau bukan daripada gereja kami Tuhan, tetapi mereka juga adalah umat-Mu Tuhan. Biar kami akan sentiasa beri dorongan pada mereka Tuhan. Dan Tuhan, saya berdoa supaya Kau ingat kami Tuhan, supaya kami punya hati untuk melindungkan umat-Mu, lebihkan jemaah kami sendiri Tuhan, melalui cara hidup kami Tuhan, melalui perbuatan kami, percakapan kami, dan tindakan kami Tuhan. Terima kasih Bapa. Biarlah hidup kami Tuhan menjadi garam yang masing dan boleh mempengaruhi yang lain Tuhan, dan boleh saling mengasihi antara sama lain Tuhan. Terima kasih Bapa. Dalam nama Tuhan Yesus saya bersyukur. Amin. Seterusnya pengakuan imam para rasul. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta syurga dan bumi. Aku percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, anak tunggalnya. Dia dilahirkan oleh anak darah Maria dengan kuasa Roh Kudus. Dia menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikebumikan. Dia turun antara orang yang mati. Pada hari yang ketiga, dia bangkit, dia naik ke syurga dan duduk sebelah tangan kanan Bapa. Dia akan kembali menghakimi orang yang masih hidup maupun yang sudah mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, Gereja Katolik yang kudus, persaudaraan orang yang soleh, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan kehidupan yang kekal. Amin. Shalom dan selamat pagi semua. Pada pagi hari ini saya akan membawa kita semua masuk ke dalam doa syafaat kita. Mari kita berdoa. Haleluya. Tuhan Allah Bapa kami yang bertakhta di syurga, segala pujian dan hormat serta kemuliaan hanyalah layak bagi-Mu Tuhan, kerana begitu besar kasih setia-Mu yang bekerja dalam hidup kami setiap hari. Terlebih lagi Tuhan, kami amat bersyukur dan berterima kasih kepada Engkau yang telah membimbing, menjaga, melindungi kami, dan bahkan Engkau juga telah mencukupkan segala keperluan yang kami perlukan setiap hari dan sepanjang minggu ini. Terima kasih Tuhan. Bapa di syurga, kami bersyukur juga kerana Engkau telah mengutuskan hamba-Mu untuk sering menegur kami, untuk sering mengajar kami lewat melalui firman-Mu yang disampaikan setiap minggu Tuhan. Biarlah kehidupan kami terus bergantung kepada firman-Mu, terus mengandalkan Roh Kudus-Mu Tuhan, kerana tanpa firman-Mu Tuhan dan tanpa Roh Kudus-Mu Tuhan, hidup kami tidak mungkin diubah, dan hidup kami mungkin akan terpesong dari jalan-jalan yang Engkau ajarkan Tuhan. Oleh itu kami memerlukan dan mengandalkan Roh Kudus-Mu, terlebih lagi firman-Mu Tuhan. Terima kasih Yesus. Bapa, saat ini Tuhan, kami mahu membawakan hal-hal doa kami kepada Engkau Tuhan. Terlebih lagi Tuhan, kami mahu berdoa untuk gereja-gereja kami di Malaysia. Kami bawa Tuhan semua gereja-gereja di Malaysia ini, tidak kira dari fahaman denominasi gereja yang berlainan dan juga organisasi-organisasi Kristian yang berlainan. Kami berdoa agar Tuhan kukuhkan pelayanan di dalam gereja tersebut dan berikan hikmat
serta kebijaksanaan agar pemimpin gereja ini dapat menyesuaikan diri ketika mereka sedang melayani umat-umat Tuhan di sekeliling mereka, walaupun dengan cara norma baru sepanjang tempoh pandemik ini Tuhan. Terlebih lagi Tuhan, kami berdoa agar gereja-gereja ini adalah sebuah gereja yang berjalan berlandaskan firman-Mu dan sebuah gereja yang berlandaskan ajaran yang Engkau perintahkan. Berkatilah Tuhan, jaga dan lindungilah gereja-gereja di Malaysia ini, juga termasuk gereja tempat kami beribadah pada saat ini, yaitu gereja The Church of Good Shepherd, Pasir Gudang dan juga di Skudai. Kami serahkan ke dalam tangan-Mu Tuhan. Bapa di syurga, kami juga mahu membawakan ketua gereja kami, yaitu Reverend Doding dan juga Reverend Benomi, agar Tuhan memberkati pelayanan mereka berdua. Berikan kesihatan yang terbaik kepada mereka dan cukupkan segala keperluan mereka Tuhan. Dan Engkau Tuhan tahu akan segala keperluan yang mereka perlukan setiap hari ketika mereka keluar melangkah ke gereja dan ketika mereka keluar melangkah umat-umat Tuhan di Pasir Gudang dan di Skudai ini Tuhan, cukupkan mereka dari segi mental, fizikal dan juga kenderaan yang mereka siap pakai dan juga keperluan rohani mereka Tuhan. Engkau cukupkan mereka ini berdua Tuhan. Tuhan teruskan menyertai mereka dan biarlah malaikat-Mu Tuhan akan mendahului perjalanan mereka dan mendahului pelayanan mereka terlebih dahulu Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa. Bapa di syurga, kami juga mahu membawa para pemimpin EJK dan lay leaders The Church of Good Shepherd and Skudai yang terlibat dalam pelayanan jangkauan, yang terlibat juga dalam pelayanan ibadah online, yang terlibat juga dalam pelayanan menghantar sumbangan kepada orang susah, kepada orang yang memerlukan, kepada orang balu dan juga kepada anak-anak yatim piatu ketika di musim pandemik ini Tuhan. Engkau berkatilah mereka yang terlibat ini Tuhan, agar diberikan kekuatan jasmani, mental dan juga dicukupkan segala keperluan rohani mereka Tuhan. Yang terlibat di belakang takbir juga Tuhan, Engkau berkati semua mereka ini. Terima kasih Jesus. Bapa di syurga, kami juga mahu berdoa untuk negara kami Malaysia. Terlebih lagi kami mahu berdoa untuk Perdana Menteri Malaysia yang baru saja dilantik dan juga setiap ketua-ketua menteri baru yang berperanan dalam memegang jawatan masing-masing di dalam kabinet, agar Engkau memberikan ketua pemimpin-pemimpin Malaysia ini dengan hikmat dan kebijaksanaan dalam mengendalikan maktabir dan punyai hati belas kasihan ketika menyelesaikan segala masalah negara dengan baik, adil dan saksama. Kami berdoa juga Tuhan agar pemimpin negara ini dijauhi dan dibersihkan dari mainan isu politik yang kotor dan juga dijauhi serta dibersihkan dari gejala rasuah yang berleluasa yang mungkin tidak akan membawa manfaat kepada ekonomi Malaysia dan tidak membawa manfaat kepada rakyat Malaysia yang pada akhirnya yang akan membawa kesengsaraan kepada kehidupan rakyat Malaysia. Oh haleluya Tuhan, berikan hati yang takut kepada semua pemimpin-pemimpin negara Malaysia ini. Kami serahkan ke dalam tangan-Mu Tuhan. Terima kasih Jesus. Tuhan Allah kami bawakan negara kami Malaysia agar terus dipelihara dan dijaga dengan baik oleh Engkau. Tuhan Yesus, kami mahu berdoa juga untuk keluarga dan masyarakat kami yang terlebih lagi Tuhan, bagi jemaah gereja dan saudara mara kami yang bekerja jauh dari keluarga, agar dengan kuasa belas kasihan-Mu, Tuhan akan terus melindungi mereka dari sebarang perkara berbahaya yang tidak diingini ketika mereka sedang keluar bekerja. Berikan juga mereka hati yang taat setia kepada Engkau dan berikan mereka juga hati serta iman yang sentiasa berpegang kepada ajaran dan perintah-Mu. Kami serahkan mereka ini ke tangan Engkau Tuhan. Kami berdoa juga Tuhan
untuk jemaah gereja kami yang masih menganggur dan yang belum mendapat pekerjaan yang tetap kerana terkesan akibat pandemik COVID-19 ini Tuhan, kami berdoa agar Engkau tolong bukakan peluang pekerjaan bagi mereka kerana mereka perlu bekerja bagi menyara keperluan keluarga mereka setiap hari. Tuhan, oleh belas kasihan-Mu, dengarlah dan sambutlah doa kami. Bapa, kami mahu berdoa juga untuk mereka yang telah bekerja. Kami berdoa agar mereka tidak melupakan kebaikan Tuhan yang telah memberkati mereka dengan pekerjaan dan agar mereka terus bersyukur serta beriman kepada Engkau dan tidak lupa akan Engkau Tuhan. Ingatkan kami semua Tuhan Yesus. Bapa di syurga, terlebih lagi Tuhan, kami mahu berdoa untuk orang yang sakit, untuk jemaah kami yang sakit, sama ada mereka yang sakit akibat positif COVID-19 ini Tuhan, atau yang sedang menjalani kuarantin di rumah atau di hospital, ataupun yang sedang mengalami penyakit-penyakit lain di dalam tubuh badan mereka Tuhan. Kami mahu bawakan semua mereka ini ke dalam tangan-Mu yang berkuasa, agar Engkau mengangkat, Engkau menyembuhkan dan membersihkan setiap penyakit yang dialami mereka pada saat ini secara totally Tuhan. Kerana kami percaya dengan sungguh-sungguh bahwa Engkaulah Tuhan Allah kami yang tidak pernah berubah dari dulu, sekarang dan bahkan selama-lamanya. Pekerjaan-Mu, mukjizat-Mu tetap sama Tuhan Yesus. Oh haleluya. Berikan juga damai penghiburan di hati mereka, agar mereka sentiasa merasakan hadirat kudus-Mu ada menyertai mereka dan ada dekat dengan mereka. Bapa di syurga, kami berdoa juga Tuhan untuk dunia kami yang bermasalah. Kami bawakan semua dunia ini Tuhan, agar Engkau memulihkan dunia ini Tuhan, yang berperang Tuhan. Engkau berikan hati yang bertobat kepada mereka Tuhan, agar mereka menghentikan peperangan ini. Apapun jua masalah-masalah lain Tuhan yang tidak dapat kami sebut di sini Tuhan. Masalah ekonomi dunia juga Tuhan, Engkau berkati, Engkau pulihkan Tuhan. Kerana apabila ekonomi dunia merosot Tuhan, kami percaya ekonomi Malaysia juga turut terkesan dan merosot Tuhan. Oleh itu pulihkan ekonomi dan masalah dunia ini Tuhan, dan juga masalah di dalam Malaysia ini akan terus berada di dalam naungan pemeliharaan Tuhan. Tuhan, ini doa kami yang kami sampaikan, yang kami bawakan kepada Engkau, dan kami serahkan semuanya hanya melalui anak tunggal-Mu Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami. Kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Doa kesyukuran persembahan. Tuhan, Kau besar, berkuasa, mulia, indah dan agung, kerana segala-galanya di syurga dan di bumi milik-Mu. Semuanya datang daripada-Mu, dan kami hanya mengulangkan kepada-Mu apa yang sememangnya milik-Mu. Kristus damai sejahtera kita dan bersatukan kita semula dengan Allah menjadi satu tubuh melalui salib. Kita berjumpa dalam namanya dan kongsi damai sejahtera-Nya. Damai sejahtera Tuhan sentiasa bersama kamu dan serta engkau juga. Mari kita bersalaman satu dengan lain dengan damai sejahtera. Tuhan, kasihilah kami. Kristus, kasihilah kami. Tuhan, kasihilah kami. Marilah kita berdoa seperti yang diajar oleh penyelamat kita. Bapa kami yang di syurga, kuduslah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, kehendak-Mu dilaksanakan di bumi seperti di syurga. Berilah kami pada hari ini makanan kami seharian. Ampunkanlah dosa kami seperti kami mengampuni mereka yang berdosa terhadap kami. Janganlah bawa kami dalam percobaan, tapi selamatkan kami daripada kejahatan. Kerana kerajaan, kuasa dan kemuliaan milik-Mu sekarang dan selama-lamanya. Amin. Okey, pengumuman pertama sekali tentang gereja-gereja. Okey, saya percaya saudara semua tahu sebab banyak gereja-gereja yang tumbuh sekarang, terutama sekali gereja-gereja independen. Jadi
berhati-hatilah kau nak ikut gereja-gereja. Jangan dengar orang cakap, oh nama gereja ni gereja baru, habis tu ikut saja. Sebab kadang-kadang bagi saya gereja itu macam gereja yang buat bisnes, buat bisnes. Jadi kalau kau pergi gereja, kalau gereja Methodist ke, Lutheran ke, Presbyterian, bagi saya tak kira sangat lah. Tapi kalau kau pergi gereja yang bebas, yang nama pelik-pelik itu, kau berhati-hati. Sebab banyak, bagi saya itu banyak ajaran yang tidak alkitabiah, tapi banyak dia punya ajaran tentang lebih berat kepada kewangan saja. Dia punya khutbah pun kata prosperity gospel saja. Jadi jangan kamu mudah terpedaya dengan kata-kata manis, kata gereja ni bagus, gereja bagus, betul pergi gereja sana. Jadi perlu fikir dalam-dalam lah. Apa akibatnya kalau kita gereja, masuk gereja tidak betul, betul lah. Sebab ajarannya salah tu selalunya mudahnya bertubuh dalam hati kita yang tidak betul tu. Okey, tu kena ingat. Dan begitu juga kamu dengar ceramah-ceramah daripada YouTube, banyak orang ceramah YouTube dia kata macam ni, dari sini saya lepaskan kuasa untuk menyembuh kamu dan sebagainya. Seolah-olah tidak ada. Kadang-kadang mereka bertubah tu dia banyak bergantung pada kuasa dia sendiri saja. Dia berpengaruhkan orang. Jadi banyak yang orang jadi pastor pun dia copy cara tu untuk dapat populariti sebagainya. Jadi jangan kamu dengar orang ni pandai khutbah, pandai sembuh sakit, kamu ikut saja. Tidak, banyak tu. Jadi perkara ni bukan berlaku sini saja, bahkan dekat negara barat sana pun banyak orang yang bukan Kristian pun ikut style ni, sebab mereka tengok macam mana mereka ni khutbah dan macam mana mereka ni menyembuh orang. Jadi mereka tu banyak gunakan psikologi saja, tetapi tidak ada kuasa Tuhan situ. Jadi harus berhati-hati kalau kamu mau dengar khutbah dekat YouTube dan sebagainya. Okey, itu. Jadi pada minggu ni, pada minggu ni, okeylah, puji Tuhan, sebab tidak ada orang kita masuk hospital. Maksud saya masuk hospital disebabkan COVID, semua sudah lepas dan setakat ini baru masih ada satu keluarga saja, keluarga yang masih di dalam kuarantin, yang lain semua lepaskan. Tapi jangan kamu leka, jangan kita cuai, sebab penyakit ni masih belum habis. Habis. Jadi kalau kamu tengok berita tiap petang pun masih 16 ke 14 ribu orang yang masih kena penyakit ni. Jadi harus berhati-hati jangan kamu cuai, dan kita ni sebenarnya belum bebas lagi. Jadi jaga kesihatan kamu, dan kepada siapa yang belum vaksin, kamu tengok berita semasa ada yang boleh pergi walk in vaksin pun boleh. Jadi pergi di sana. Jangan kamu dengar cakap orang kata vaksin ni tidak boleh, tidak bagus sebagainya. Pergi saja. Memang saya tahu vaksin ni pun tidak ada garanti lah untuk menyelamatkan kamu daripada penyakit ni, tapi sekurang-kurangnya boleh melindungkan kita. Jadi pergi untuk pergi vaksin yang belum vaksin. Itu tentang penyakit COVID ini. So puji Tuhan, setakat ini orang kita semua okey. Kemudian tentang kewangan. Tentang kewangan jadi kalau kamu tidak ada masa pergi gereja, saya minta kamu lah bank in melalui online. Kamu masuk ke bayar ke gereja, ambil gunakan nombor akaun gereja. Itu saja yang paling senang sekali. Okey. Selain itu saya ingat itu saja, tidak ada perkara lain pada saya. Dan kalau ada kawan masuk sakit sebagainya, bagi tahu pihak gereja supaya kita boleh berdoa untuk kamu. Okey, sekian, terima kasih. Tuhan memberkati kamu dan melindungi kamu. Tuhan menyertai kamu dengan wajahnya dan beri kamu kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepada kamu dan beri kamu kedamaian. Allah Tritunggal Kudus menjadi kamu teguh dalam iman dan kasih sayang, melindungi kamu sepanjang masa serta membimbing kamu dalam kebenaran dan damai sejahtera dan berkat dalam kuasa Allah Bapa, Allah Anak Kudus kepada kamu dari sekarang sampai selama-lamanya. Pergilah dengan damai sejahtera, melayani mengasihi Tuhan dalam nama Kristus. Amin. Firman
kan terbang ke tinggi awan bersamamu dalam kemuliaan. Sebab firman-Mu teguh menopang, ku kan aman dalam-Mu Tuhan. Firman-Mu Tuhan pelita bagi kakiku, janji-Mu terang bagi jalan-jalanku, kebenaran-Mu menuntunku setiap hari. Ku nantikan-Mu beri kekuatan baru, ku kan terbang ke tinggi awan bersamamu dalam kemuliaan. Sebab firman-Mu teguh menopang, ku kan aman dalam-Mu Tuhan. Ku kan aman